Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya. Kali ini saya akan berkongsikan PDP Digital BM berkemahiran pola ayat. Saya akan kongsikan pengisian tutorial BM pola ayat M di dalam aplikasi Jamboard yang terdapat di dalam Delima 2.0. Okey, kita mulakan sekarang. Mula-mula kita klik player website Google Classroom. Sorry, Google. Di dalam aplikasi Google ni terdapat beberapa akaun saya, contohnya ini MUI, ini MyGo, ni dan ni ialah YouTube saya, akaun YouTube, dan ini ialah akaun Delima saya. Ini kalau tambah lagi lah. Okey, saya klik akaun Delima 2.0. Okey. Sebab saya pun dah setting, jadi dah automatic dia akan terus login ke saya punya account Delima. Okey, seterusnya I agree, click here to login dan pilih kita punya ID. Okey, klik ID then allow. Okey, sekarang saya sudah masuk sini, terpapar dashboard akaun Delima kita. Okey, sini seperti biasa nak masuk meet, dan sini ialah untuk mendapatkan bahan-bahan daripada Didik TV KPM ya. Kita boleh dapatkan video-video dari sini. Okey, kita pergi semula. Klik dekat masuk classroom. Klik classroom. Okey, sini terdapat beberapa kelas yang telah saya create. Mana kita cik, ni dia program markah. Saya ada yang buat program markah. Okey, untuk mendapatkan Jamboard yang telah kita buat ataupun yang kita akan create, cari di Google Apps ni. Di sini ada banyak aplikasi-aplikasi ya. Ni account saya, Gmail, Drive, Classroom dan sebanyak lagi. Classroom. Dan sini ialah Jamboard. Aplikasi Jamboard. Dan seterusnya ini ialah antara koleksi PDP yang saya telah hasilkan melalui aplikasi Jamboard ya. Ada banyak yang telah saya hasilkan. Okey, ini yang telah saya hasilkan. Jadi untuk kita menghasilkannya, kita klik ni New Jam. Ringkasnya ialah Jam, Jam, New Jam, Jamboard baru. Okey, cuba kita klik ni Keindahan Islam. Okey, ni pola ayat bahasa Melayu. Aplikasi ini saya hasilkan untuk saya sampaikan dalam PDP saya dan juga untuk program markah. Okey, di sini tajuk dia pula-pula ayat dasar untuk disampaikan kepada pelajar kita. Okey, frasa nama, campur frasa. Dan ini kita boleh ubah-ubah ya. Kita boleh letak ke tempat lain. Di sini juga ada menu dia. Nak delete, duplicate. Duplicate kita dapat dua. Copy.
Kita boleh delete semula. Okey. Part. Arif belum makan dari semalam. Jadi FN dengan FK, FE atau FS. Okey. Terus ada sampai 20 slide ya. Ini adalah soalan, koleksi soalan. Subjek ialah bahagian ayat yang diterangkan, predikat ialah bahagian ayat yang menerangkan subjek. Okey, ini untuk kita sampaikan di dalam kelas kita ya, semasa PDP. Okey, ini dia 4 kategori pola ayat untuk disampaikan kepada pelajar. Okey, ini contoh soalannya, berikan pola ayat sesuai pada ayat-ayat di bawah ini. Abang Mahli seorang tentera. Jadi abang menerang subjek ia ialah Abang Mahli. Tentera, seorang tentera ialah predikat menerangkan siapa Abang Mahli ni. Apa predikat, apa yang kena mengena dengan subjek ni. Abang Mahli tentera. Jadi FN, FN. Di sini kita boleh tunjukkan jawapan di sini. Terus type di sini. F N campur, sorry, tambah F N contohnya. Dan untuk membesarkannya, kita boleh besarkan dia. Kalau nak center, kita letak center lah. Okey, ini adalah contoh bunga cempedak sangat harum. Kita tak perlu lagi nak type di sini lagi. Kita just copy aja ni. Copy, iaitu duplicate. Letak sini dan tukar, berikan jawapan yang sesuai. Bunga cempaka ialah FN. Sangat harum, sangat harum. FN atau FK atau FE atau FS. Sangat harum ialah, harum ialah daripada kata adjektif. So jawapannya FE. Dan yang ketiga, duplicate dulu. Ayatnya perabot, perabot FN rumahnya dari Itali. Ini nak menyatakan subjek ni perabot daripada mana? Dari buatan apa? Buatan Itali, iaitu dari. Jadi dari ini ialah sendi nama ya, FS, dari. Itu contoh latihan sedang asyik mengejar 3. Ini pula, cuba tengok. Ini kita kena buat semula sebab kita hanya boleh duplicate. Kucing frasa nama tambah dengan apa yang kucing tu sedang buat. Kucing tu ialah sedang mengejar. Sedang mengejar, kejar ialah perbuatan. Jadi F K frasa kerja, boleh besarkan. Okey, FN plus FK. Pergi semula ke sini. Okey, tengok yang telah saya hasilkan di sini ya. Ini latihan tata bahasa BM Jambot. Ini dia punya apa? Tajuk, kalau nak kita ubah semula ke, tapi ini saya nak just show saja, cancel. Okey. Sini itu yang kita boleh hasilkan. Kita boleh tukar di mana tempat-tempat lain. Ini kita terangkanlah dahulu. Nak dapatkan, nak highlight dia, kita kena edit dululah. Edit dulu. Terangkan kepada murid. Untuk diterangkan sama ada secara online ataupun digital dan maupun secara bersemuka. Okey, terangkan. Dan seterusnya kita terangkan frasa 4 pola ayat ya.
FN, FN itu ialah frasa nama dan frasa nama. FN, FK, frasa nama dan frasa kerja. FN, FE, frasa adjektif, frasa nama. Frasa nama, frasa sendi nama. FN dan FS. Tengok muka surat 2. Okey, di sini saya nak tunjukkan. Latihannya. Nyatakan kita nak highlight, kita kena edit dulu. Nyatakan pola bagi ayat berikut. Pola ayat pasal nama campur pasal nama, frasa nama, frasa kerja, frasa nama, frasa adjektif FE, atau frasa nama, frasa sendi nama FS. Okey, di sini kita sediakan jawapannya, empat jawapan dia. FN, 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 FK, FN, FE, FN, FS. Dan sini juga kita sediakan petak kosong untuk kita letak jawapannya di sini. Okey, kita baca soalan. Aisyah anak sulung guru matematik sekolah kami. Jadi untuk highlight kita kena edit dulu. Aisyah anak sulung. Ni nak menerangkan subjeknya adalah Aisyah. Jadi predikatnya anak sulung guru matematik sekolah kami. Jadi ni ialah frasa nama. Jadi kita tarik jawapan di sini. Tapi kalau tarik jawapan di sini, masalahnya di sini tak ada. Jadi kita letak semula. Caranya ialah kita duplicate. Duplicate kita letak sini jawapannya. Kemudian soalan yang kedua. Nak highlight semula. Edit dulu. Saya yakin bahawa rakan-rakan sekolah saya sangat rajin. Saya yakin bahawa nak menerangkan tentang rakan-rakan dia. Jadi ialah frasa nama. Sangat rajin. Sangat rajin ialah FA. Ataupun dia nak menerangkan, saya yakin menerangkan tentang rakan-rakan sekelas. Juga frasa nama. Rombongan bertolak. Cari jawapan di sini, kita letakkan di sini. Yang belum sekolah lagi ialah kerana baru berusia 3 tahun. Seorang pelajar akan ke Kuala Lumpur. Okey. Itu contoh-contoh. Ni 6 hingga 12 soalan. 13 hingga 19. 20 hingga 26. FN, FN, FK, FSN. Okey, 46 soalan hingga 52. 58, 59, 64, 65, 70, 71, 77, 78, 84, 85, 91, 93, 99, 100 hingga 106, 107, 113. Kita tengok ada berapa soalan semua. Jadi soalannya ada 120 soalan. Okey, ini pula adalah BM pola ayat di dalam aplikasi PowerPoint yang saya telah saya hasilkan untuk proses PDP digital saya. Okey, kita tengok ni. Apa menu topik BM. Okey, ini adalah menu hyperlink ya, hyperlink untuk ke slide seterusnya. Topik dia ialah pola ayat BM. Okey, subjek dan predikat. Empat pola, empat jenis pola ayat. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, ini menu-menu
hyperlink yang telah saya sediakan untuk pergi untuk ke pengajaran seterusnya. Sini tadi ialah menu topik BM tadi. Okey, kita tengok yang pertama. Apa yang berkaitan dengan tata bahasa pola ayat dalam bahasa Melayu. Maksud pola ayat dasar dan pembahagiannya. Definisi dan konsep ayat dasar. Ayat dasar ialah ayat yang menjadi dasar atau sumber bagi pembentukan semua ayat lain dalam sesuatu bahasa. Melalui pula ayat dasar, maka terbentuklah ayat-ayat yang lain seperti ayat tunggal, majmuk, aktif, pasif dan sebagainya. Setiap ayat dasar terbentuk daripada dua unsur iaitu subjek dan predikat. Okey, ini untuk kita terangkan kepada pelajar-pelajar kita. Yang ini untuk ke menu pola ayat ni monotopik BM tadi. Okey, kemudian sini. Okey, sorry, ini kita tadi. Kemudian menu pola ayat uji ke nombor 2 pun sama, kita klik tengok soal pengisian seterusnya. Pembahagian pola ayat dasar, terdapat 4 jenis pola ayat dasar iaitu subjek, pasal, FN. Okey. Pola ayat dan juga contoh ayatnya. Tengok yang ketiga. Berdasarkan nota di atas, pola ayat terbagi kepada 4 pola, iaitu pasal nama, pasal nama, pasal nama dan pasal kerja, pasal nama dan pasal adjektif, pasal nama dan pasal sendi nama. Sebagai latihan, cuba tuliskan pola ayat di bawah. Nyatakan pola ayat di ayat-ayat di bawah sama ada ayat tersebut polakan pasal nama, pasal nama, pasal nama dan pasal kerja, pasal nama dan pasal adjektif, atau pasal nama dan pasal sendi nama. Okey. Ini contoh ayat dan ayat kedua. Pola ayat ketiga. Kita tanya pelajar kita. So dia catatkan dulu jawapannya, catatkan polanya dulu. Kita klik satu-satu soalan keluar. So murid kita tulis nombor 5. Apakah jawapannya? Apakah pola ayat ni? Soalan ke-6, ayat ke-7 dan ayat ke-8. Di sini kita minta murid berikan jawapannya. Selepas tu kita cek semak jawapan masing-masing. Kita sediakan jawapannya. Pola ayat FN, FN. Kemudian pola ayat FN, FA. Rajin. Sambil tu, sambil kita beri jawapan, kita terangkan jawapannya ini dengan soalan-soalan yang dikemukakan itu. Okey, itulah contoh soalan-soalan. Okey, yang ini saya hasilkan di dalam PowerPoint-nya. Jadi semua ini adalah untuk memudahkan kita dalam PDP digital kita. Okey, begitulah tadi serba ringkas aplikasi Jamboard iaitu PDP digital melalui aplikasi Jamboard di dalam kelas D5 ya, D5 2.0. Yang mana aplikasi ini memudahkan kita, memudahkan kita pengajaran kita, malah dapat menarik minat pelajar-pelajar ketika menggunakan aplikasi ini. Ianya amat mudah digunakan ya. Okey, jadi saya rasa setakat itu dahulu perkongsian saya PDP digital saya pada kali ini.
Semoga ianya dapat membantu, malah dapat menarik minat anda semua di luar sana, supaya di zaman ataupun era IT sekarang ini, terlebih kepada pendidikan PDP abad 21, PDPE 21. Jadi salah satu daripadanya ialah penggunaan ICT ya di dalam PDP, maksudnya ataupun dipanggil PDP digital. Okey ya, setakat itu dahulu. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di lain perkongsian. Bye bye.